Hari ini ada satu kes positif COVID-19 yang dilaporkan di daerah Bintulu. Sarawak hari ini merekodkan satu kes positif COVID-19 yaitu di daerah Bintulu. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak sebanyak 580 kes. Kes yang ke-580 merupakan seorang lelaki warga negara Indonesia berumur 59 tahun, merupakan seorang daripada kru kapal LNG Jupiter yang dalam pelayaran dari Singapura ke perairan Sabah. Turut dilaporkan tiada kes yang telah sembuh dan discharge dari hospital hari ini. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes yang telah sembuh dan discharge dari hospital kekal sebanyak 552 orang, manakala yang masih menerima rawatan di ward isolasi hospital sebanyak 10 orang. This is in Bintulu, but as this is an important case, Bintulu masih terus hijau. Employer membawa pekerja-pekerja dari Indonesia yang mempunyai permit. Dia minta lepas second day swab dikeluarkan dan kuarantin di rumah. Itu adalah bukan SOP untuk kumpulan pekerja asing yang balik ke Sarawak. Mereka semua perlu dikuarantin. Jawatan Kuasa Pengurusan Bejana Negeri JPBN Sarawak dalam mesyuarat hari ini telah memutuskan bahawa semua warga negara asing yang mempunyai permit kerja yang sah pernah keluar negara dalam tempoh 30 hari dibenarkan masuk ke Sarawak dan wajib menjalani kuarantin selama 14 hari di pusat kuarantin yang telah ditetapkan. Ujian COVID-19 pada hari kedua dan ke-10 akan diambil. Semua kos kuarantin dan ujian COVID-19 akan ditanggung oleh majikan. Sekian berita ringkas. Sila langgan e-paper Suara Sarawak dan News Sarawak Tribune untuk mengikuti perkembangan terkini.